Salam sejahtera. Berikut adalah penerangan bagi memasukkan transaksi berkaitan dengan refund. Mula-mula, tekan transaction pada sistem dan pilih refund. Untuk memasukkan transaksi baru, tekan butang new. Masukkan tahun dan bulan refund type. Kemudian, tekan butang next. Masukkan tarikh, invoice, payment account, description dan amount. Selepas itu, tekan butang next. Pastikan semua maklumat adalah betul dan tepat sebelum menekan butang submit.